Oh, tadi tak rekod lagi sebenarnya. Kami dah nak check in, nak check out daripada Osaka Airbnb. Kan nak pergi ke Kyoto. Macam jedak kita, Kyoto. Okay, kita sekarang ni dah sampai ke bawah rumah. Kyoto, bawah rumah. Bawah rumah dia ada 7-Eleven. Bukan Family Mart dah, you. Kami nak pergi Kyoto Station. Okay, kami dah keluar-keluar nak cari yang building Kyoto Station tu. Kita jumpa hari dapat kami ada hari ni ada banyak masa. Sampai malam sagi ke. Oh, duduk dalam mall sebab dalam mall dia pun panas. Kita duduk dalam mall sebab dalam mall kita sejuk. Tom yum. Ada tom yum sendiri sedap, oi. Inilah dia entrance dia. Kyoto Station. Sikit. Lepas tu ada langit color gradient. Dia saya. Time dia. So kami masuk di dalam. Ni eskalator dia. Dia punya station dia. Siapa yang naik kapal terbang lah. Tapi banyak ini. Kita naik saja. Kita tengok. Kalau dia buka lah. Kalau dia tutup lah. Kita cuba tengok lah apa yang ada. Tu you. Itu tangga tinggi tu you.